Hello guys, selamat pagi guys, sama bala kita guys. Aku nak nemu nama hal aku cuma agak vlog tu. Anyway, udah tak selalu lagi lah kita muda JL ngadu vlog. Laban kak ngisi kekosongan video, kak nambah kekosongan video-video, kak nambah video ke bisik dalam YouTube channel JL. So kita akan selalu agak vlog untuk bala kita. Okey, pagi tu JL ba tengah jalan. Bukan ke tengah jalan lah. Lebih kepada tebiang jalan. Nanti kita meda. Okey, kita lah gaya kenyak lah ya. Kenyak lah gaya JL benar buat tempat tu. So nama kebuah JL tu mai kita. Tadi JL baru pulang dengan Madam Emmy. So dia tu dalam kereta, kak pulang ke rumah. So rasa ngantuk, so JL berhenti sekejap lah tebiang jalan tu. Takut kak meneruskan perjalanan kan. Laban nanti ngantuk-ngantuk lagi, terus berjalan lagi. Lalu nak nemu kita ngelimbang kiak. Kini mata temu lelap. So mana kita berhenti lah. So JL berhenti, JL bisik tu dalam kereta. Aduh, I milo guys. Tadi nak sempat ngirup laban lawan mimiat. So nak sempat ngirup. So lagi kita ngirup sambil-sambil ngirup ke JL lah. Dia tu aku nguji kena super view pun namanya GoPro. Dia dah nak JL basic tau. Namanya Crackers. Okey, Crackers tu perintah cheese. Aku nak nemu nama Kak Jakob. Aku nama Kak bisik dalam kereta JL dia tu. JL bisik utai tu candy, plum candy. Saya nyawa kan enggak ke manis. Tok empat je. Mana manis masam lah. Udahnya JL bisik nama pagi tu. Minyak wangi tok dekat JL kita JL pansut JL terus ngena ialah minyak wangi Abela Sen Akika nama minyak wanginya. Udahnya kita bisa tester Abela Sen baru umpu. Ya mesti bisa dalam kereta agak lah bantu bisa orang kak nguji nyoba. JL ni minyak wangi dia aku kak beli lah. Bisa tester kena break kita ke sidak ya. Okey. So aku ngantuk aku benar ya. Laban tumu dah ni, laban angkat pukul 5.30 hari rumah. Udah jangan jom Madam Emmy. Lalu tumu dah tebak dua Madam gawak tadi. Lalu tindak apa kereta sekejap. Udah berjalan. Udah berjalan ngantuk baru. Udah ngantuk berhenti badi tok. Sonyak lah kita minta aku bak tebiang jalan itu berhenti. Okay. So begitu lah hari kami dia tok. Thank you guys. Okay, semua bala kita akan bisa mendapat vlog tok. Nama kak dia Kak JL lagi. Kita bedak lah. Jom kita jalan lah. Gerak dulu, okey. Kita gerak jom. Okey guys, bedak kita nanti lagi tunggu pagi tu kan. Jalan agak lenggang, mimit lah. Nak ada isi kereta. So agak best lah daripada main jam tu lah. Bila kalau lenggang lagi. Kan ngantuk ke daripada guys. PT jam pun kan ngantuk kan. Ya. So dia tu JL kat ngagai batu 10 lah. Pulang ke rumah. So nanti ada keberatan lagi kita singgah batu 10 dia medak lawak. Okey, jom. Okey guys, kita akan nemu kah datai JL batu 7 ah. Batu 7 pula. Batu 10 guys. Datai je batu 10 kat depan market tu. Tok market batu 10. Udah agak mayuh orang berjual dia. Baru JL teringat. JL nak ada ngambil duit cash. Yang basic card aja. Masalah yang nanti batu 10 itu nanti nak ada si ngambil cash. Kita nak boleh beli barang yang boleh dibayar kena cash. Laban bank baru itu agak jauh. Kena pulai ke batu 7 ataupun pergi Seburan ngigak bank. Baru boleh ngambil duit. Ataupun aku nak nemu dini bisa ngambil duit ba area tu. Yang pasti aku memang ada si cash. Aku dah ngecek dalam beg aku kita muda. Nah, tak RM3 aja guys. Aku nak nemu ni kan beli utang kenaknya. Udah ke barang mayuh batu 10 tu guys. Tapi aku nak boleh beli ya. Laban aku nak ada isi cash. Nanti aku kat beli pun aku kena ke batu 7 ambil duit dulu. Kita rasa guys begini penyelesaian dengan masalah aku tu guys. Adakah aku pulai aja ataupun begini. Nanti pasal lawak baru rumah bisa lawak lah. Tapi aku rasa aku kena ke batu 7 pun jam juga pagi-pagi hari tu pula kian. So kita nak jadilah singgah batu 10 tu guys. Okey. Agak kecewa lah. Aku kecewa lah nak main kita kan untuk medak nama hotel basic bab market batu 10 jam dia tu memang
Benuang bisik mayuah orang muka. Namanya utai kanopinya luar berjualnya. So aku nak jadi beli utai dito. So kita proceed ke rumah aja lah guys, okay? Ke rumah aja. Haram. Okay guys, kita dah datang rumah guys. Okay. Sekejap tadi kan, kalau tidak jadi kita singgah bawah 10 lah. Kononnya tadi kita ikat namanya Kak medak terba market. Tapi cash kita nak ambil. So bila nak ambil cash, adalah kita boleh beli barang kan. Okay guys, aku tu nak nemu bilog tu nama aku benar ya. Yes, ngajarlah kat madah kita namanya kat menceritakan daily life. So dah tu selalu lagi kita madah vlog guys. So terima kasih yang sukong semua bala kita ke sampai support JL Rempu channel YouTube. Udahnya terima kasih yang semua bala kita ke sampai support lagu takat penghidup, ada ganti baati ke semua lagu JL ke bisa sudah tahu lah. Okay. So kita pun dah sampai rumah. So JL pun akan ada kerja-kerja seterusnya. So ya bala kita, jangan lupa terus like, share and subscribe YouTube channel Jeffrey Lauren. Bye bye.